Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu kembali dalam Syed Jamin Channel. Okey, vlog kali ini kita akan membahaskan tentang bagaimana ride sejauh 2,000 km hanya menaiki motor CC kecil. Tapi kali ini kita akan naik motor 135 LC jenama Yamaha. Tapi sebelum itu, kita dengar dulu apa kata orang pengalaman hari ini. Teruskan. Cari nar beti. Selang 30 km beti. Kau beti. Kira tak boleh sampai dah. Habis macam ni. Tak boleh kat Thailand dia. Weh, tapi tak apa kalau kat sini. Satu trek je. Trek je. Okey, tu lah sini. Minyak ni. Kau tak lalu naik kalau motor lah sebab ah, motor mesti banyak. Banyak. Lepas tu semua. Main tengah tu. Alam tu main tengah. Eh, macam kelas-kelas doktor ni tu. Okey, lepas tu bila nak isi minyak, dia mai dekat tadi ah. Dia nak isi minyak, isi minyak. Isi minyak semua. Ha. Tak kisah ada lagi tak ada sisi tu. Dia semua sama lah nanti. Lepas tu kalau kat Thailand nanti, esok pagi ambil sarapan kat Utra lah. Utra tau. Jom masuk dalam. Dah dekat dah. Dalam 5 minit. Visit. Hai Dini. Okeylah, itu ada sikit pandangan rangka daripada Dini. Kalau ikut asalnya sepatutnya Dini yang akan menerangi ataupun lead spesies ini. Tapi tak apa, sebabkan benda dah rancang lah pun, kita pun lantiklah sifat ini ketuai ataupun lead ekspedisi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tadi bertolak daripada Rawang dan sekarang dia sampai ke Sungai. Alah, sekarang jam pukul 3 pagi. So, sekarang ni kita ambil angin dulu sekejap. Nak dijadikan cerita, plan asalnya bila berhenti, ingat tak berhenti kejap lah. Tapi mata pun dah rabak, badan pun dah penat. Mana maunya pagi masuk lari 20 km. Ha, cuba bayangkan 20 km. Malam sambung ride pula ke Thailand. Jauh tu. Jadi, minta kawan-kawan semua bincang-bincang. Kita rehat kejap. Dah lepas subuh kita tolak balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita nak cuba try ride menggunakan motor pakai ke Krabi. So yang tadi kita tolak pukul 12 tengah malam. Sekarang ni kita dah sampai ke Gurun. Dan terus kita rehat. Oops, lupa lah nak kenalkan rider kita. Okey, kita kenalkan. Adin korang tak kenal lah, semua dah kenal kan. Oh no. Kalau tak ni kena bahan kan, mental koyak sel dia ni. Tapi Ajim kalau kena bahan, mental gentar tu. Ya. Ya tu. Kau tengok ni mana. Ini kat yang tu gila. Baik. Kau nak jawab dia dah kena. Alhamdulillah, Sadau konstruksi. Apa? Sadau. Bagi perhatian kepada semua rakyat Malaysia khususnya yang nak masuk Thailand naik motor ke naik kereta, naik kenderaan lah. Nak masuk Thailand pastikan nanti kita akan diberi satu borang masuk. Okey, borang tu nanti bila nak keluar daripada Thailand, borang itu juga kita kena bagi balik dekat border tadi yang kita ambil. Hai, ready kau?
kita nak keluar daripada Thailand. Sebab ada kes macam kawan kami ni, masa bila kita nak masuk tadi, yang jadi lamanya pasal sebab sebelum ni dia pernah masuk Thailand. Nak jadikan cerita, dia tak bagi balik borang tu, borang yang dia ambil maksud sebelum masuk Thailand lah. Jadi proses tu lama. Jadi kalau dia nak masuk Thailand, dia kena bayar denda. Tahu berapa kena? 10,000 baht. Dia kira-kira balik, rupanya dia kena bayar. Kalau tukar di Malaysia, jadi 1,600 ringgit Malaysia. Jadi kau ingat, siapa yang masuk Thailand yang naik kenderaan khususnya, pastikan borang yang kita sayang nak masuk tadi kena beri balik waktu kita nak keluar daripada border tadi. Alhamdulillah kita dah sampai Hat Yai. Kita dah sampai Hat Yai, Gelabak. Malam tadi kita gerak pukul 2 pagi dekat Rawang. Border sangkut lama, masalah banyak, macam-macam masalah. Sampai biasa lah. So sekarang sakit pinggang. Minyak sini, ni kita kat petrol pump. PT. Tak tahu benda dah PT dah. Batam ke. Apa benda lama tahu. Ada minyak mahal sini, mahal. Tak boleh buat pinjam. Satu dia bukan macam kat kita Malaysia kan. Kita sama harga rate. Ini lain syarikat lain. Sekarang ni kita nak pergi hotel. Malam ni malam pertama kita kat sini. Esok baru kita gerak Krabi. Jalan pun ni Allah. Jalan cantik lah. Boleh buat slow kan. Tapi tak cantik lah. Berapa lama nak sampai lah. 95 je. Bawa sakit pinggang kan. Sakit. Sakit. Tuh, habis. Dia kata awet sini lawa. Bila Afif tegur, awet tu pandang muka Afif. Ya Allah. Dia tengok muka dulu, baru terkejut, baru terkejut, baru terkejut. Macam ni lah, macam ibarat macam tengok muka Afif. Dia macam terkejut tau. Ikhlas. Lakar ni. Ni. Letih lah. Malam ni sampai hotel, makan-makan, tidur. Malam lah, gelap. Hotel, tadi kita dah pergi dah hotel. Hotel, kita parking. Dia tengok pasport cantik lah kan. Tulis hotel 4 bintang. Lepas tu naik-naik, oh cantik. Memang cantik lah. Bunga macam bunga kisma. Ada member tak gambar. Sekali salah hotel. Salah hotel. Dalam hotel, tapi rupanya hotel kita ni lah. Ni. Hampir 24 jam ride. Semalam pukul 10 malam, ni dah pukul 7 lebih, lebih kurang lah 22 jam. Hari ni baru dapat tilam. Hari ni baru intai dapat tilam lagi. Baru nak masuk hotel. Okay. Jadi malam ni kita rest. Besok pagi-pagi kita ke Krabi. InsyaAllah kalau tak ada arah bintang. Di Garden Hotel. Mak dia kata, dia kata aku tak boleh comel lagi ke. Mak, eh Mak Pip, bawa pergi Pip. Tak nak lah. Cepatlah. Go.
Berapa? Jom. Oh dia makan? Nasi putih. Pak. Nasi putih eh? Letih lah ni. Dry lah. Eh makan. Apa order nasi putih? 1, 2, 3, 4, 5, 6 nasi putih. Lauk apa? Ikan siakap dia putih dengan kicap je makan. Ha, lu. Ikan siakap tiga rasa. Ikan apa sila siakap? Ikan apa ni? Kau cakap betul kau pandai saja dia. Come on. Ikan apa lagi ada sila siakap? Siakap saja dia. Jenaha tak ada. Siakap. Kan? Telur dadar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Eh belum lagi dah baca Yasin ah. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Amin ya Allah. Belum lagi dah mana? Astaghfirullahaladzim. Jadi kita pun balik ke hotel lah, berehat untuk teruskan perjalanan pada esok ni. Ha, kita tengok muka orang kenyang.